Baik, kita kembali ke laporan kes bunuh kejam kanak-kanak gelandangan rakan setugas Khairul Shafizan Johari yang telah meninjau kawasan yang dikatakan menjadi lokasi pembunuhan kanak-kanak berusia 2 tahun itu. Kita terus bersama dengan Khairul Shafizan Johari. AK, silakan. Di sinilah lokasi di mana seorang kanak-kanak berusia antara 2 hingga 3 tahun dijumpai mati tertiarap dengan kepalanya pecah akibat hentakan dan lebih menyayat hati apabila badan dan kepalanya terputus. Dan beliau ditemui di sini, mangsa ditemui di sini dan sementara pembunuhnya pula lari ke arah sungai di belakang saya dan kemudian terjun ke dalam sungai berkenaan dan suspek dikuatiri mati lemas dalam sungai ini. Ini adalah Sungai Klang dan kes ini merupakan satu daripada begitu banyak kes pembunuhan ngeri yang berlaku saban tahun di negara ini dan kebanyakan pembunuhan-pembunuhan ngeri yang berlaku di sini kebanyakannya berlaku akibat pembunuh yang berada di bawah pengaruh dadah. Dan saya ambil contoh ya salah satu kes di Negeri Sembilan apabila seorang lelaki menyembelih kepala bapaknya, menyembelih bapaknya dan membiarkan jasad badan bapaknya di Negeri Sembilan. Kemudian suspek berkenaan, lelaki berkenaan yang dipercayai di bawah pengaruh dadah membawa kepala bapanya hingga ke Shah Alam. Dan ini merupakan satu daripada begitu banyak kes yang melibatkan pembunuh atau suspek di bawah pengaruh dadah. Walaupun kes ini yang berlaku di sini di Kuala Lumpur ini masih lagi dalam siasatan polis, namun ramai yang percaya bahawa pembunuh tersebut juga berada di bawah pengaruh dadah sehingga mampu untuk tanpa rasa belas kasihan untuk menyembelih kanak-kanak berkenaan. Itu cerita pertama. Dari kes ini juga saya mahu buka kepada cerita kedua, iaitu cerita gelandangan yang berlaku di hadapan mata kita setiap hari. Dan walaupun kita tidak mempunyai jumlah ataupun statistik yang sebenar-benarnya jumlah gelandangan di Malaysia, terutamanya di Kuala Lumpur, jumlah mereka boleh saya katakan sebagai banyak. Ini kerana pada setiap malam sehinggalah ke awal pagi, mereka menjadikan lokasi-lokasi seperti di bawah kawasan ini. Saya boleh tunjuk di bawah ini, di sini, di hujung sana adalah jabatan, mereka berteduh di bawah jabatan itu dan kadang-kadang saya juga apabila melalui kawasan ini ketika hendak bekerja nampak mereka menyidai baju-baju dan pakaian mereka di bawah jabatan ini juga menandakan bahawa ini adalah lokasi kediaman mereka dan ini adalah salah satu lokasi kediaman golongan gelandangan. Selain itu mereka juga diam atau menduduki kawasan sekitar Pudu Raya, Daya Bumi, Kota Raya dan juga perhentian bas Tuntan Celok sekitar kawasan ini. Dan kes pembunuhan kanak-kanak yang berusia 2 hingga 3 tahun ini membuka, saya kaitkan dengan kes gelandangan kerana apa? Kerana kanak-kanak ini merupakan anak gelandangan. Ibunya juga golongan gelandangan dan persoalannya ketika ini ialah bukan sahaja nasib, malah isu keselamatan golongan gelandangan yang tidak terbela. Shafizan Johari melaporkan untuk Astro Awani.